So kalau kita nak pergi, kalau kita tanamkan nilai yang buruk, yang tak baik, negatif daripada kepada anak-anak kita daripada dia muda, dia akan beri kesan sampai tua. Drop it. Kalau dulu balik selepas maghrib, sekarang balik awal sikit. Datang office pun balik awal pukul 5 sebab dah lengang apa semua kan. So dengan family ni dia lebih lah. So apa yang selalu kami lakukan bersama ialah solat berjemaah lah, solat jemaah. So sampai anak saya satu ketiga tu dia peli saya lah, baru saya sedar lah. Ayah, minggu ni Al-Kafirun dah 2 kali ayah baca kan. So baru saya realize saya dah ulang benda yang sama tu. Jadi saya kena cari alasan lah. Selain daripada tu kalau hari Sabtu Ahad tu Zuhur dengan Asar lah, tolak bagi dia orang. Jadi nak biasakan, sebab selama ni anak-anak saya pun tak pernah jadi imam. Jadi waktu ni lah waktu yang sesuai lah untuk mengajar dia orang sesuatu lah. Anak saya 3 orang tu masih di kolej. So waktu ini lah saya boleh bersama-sama mereka lah tengok sebenarnya apa yang selama ni dia orang belajar kan. Dan peringkat saya dapati banyak perkara yang zaman saya tu ketinggalan, tapi campuran daripada apa yang saya ajar dengan zaman dia orang tu memang kalau dipadukan jawapan dia lebih baik lah. Dan banyak benda-benda yang antara yang kita ketinggalan ialah berbual lah. Sebab sebenarnya kita berbual lama ni, pada saya lah, bila kita balik kampung raya kita naik satu kereta, kita bual lama. Bulan puasa kan, maybe 2 hari sebelum raya kita balik. Itu masa kita sembang lama. Itu saya rasa kita miss . So ini kita kena gunakan masa ini, sebab tahun ni saya rasa kita tak boleh lagi duduk satu kereta balik raya. Sebab saya rasa lah PKP ni akan berpanjangan. Barangkali kita pun akan raya di rumah mesti. Ini salah satu latihan yang amat berguna, di mana kita boleh gunakan masa yang ada ni untuk betul-betul berbual dengan keluarga lah. Dan saya pun dapati banyak kesilapan di pihak saya lah. Anak saya ada sebut, ya tak pernah cakap pun benda ni. Baru saya realize selama ni saya memang tak bercakap dengan dia orang hal-hal berkaitan dengan perkara-perkara yang sepatutnya saya cakap dengan dia orang. Tentang TV, tentang saudara mara, cerita tentang bapa saudara yang saya tak cerita dengan dia orang kan, tentang apa tanah perkuburan saudara mara, atuk, nenek apa yang kita tertinggal lah sebenarnya, benda-benda yang sepatutnya. Sebab nilai ni kita kena bentuk pada anak kita supaya dia rasa kasih sayang tu terhadap keluarga di kampung sebagainya. Yang kita, saya rasa memang ada hikmah yang besar lah. PKP ni dia mengajar, Allah ni mengajar kita tentang sesuatu yang kita tinggalkan, kita tak buat dulu. Allah minta kita renung balik. Sebenarnya banyak di dunia ni, banyak benda yang kita tak buat, yang sepatutnya kita buat. Kita kena ambil kesempatan daripada PKP ni, kita kena bentuk satu nilai, kita kena bentuk satu budaya dalam family kita. Waktu inilah kita, bila dapat sama-sama dengan anak kita kena tanam dia tentang nilai ni, nilai yang baik kan. So anak-anak ni tak kira lah apa-apa, tapi terutamanya anak remaja ke bawah lah hingga kecil, kita dari kecil ni kita kena didik dia tentang outcome daripada menonton sesuatu tu. Kita kena tanamkan dia. Kalau tonton, contohlah bagi seorang Islam, kalau tonton forum Islam, apa outcome dia? Kalau tonton benda-benda hiburan ni, apa outcome dia kan? Apa yang kita boleh gunakan sampai tua? Kita akan tonton dia sampai kita tua. Program agama lah. So kenapa tak tengok program agama tu waktu muda? Sebab program hiburan ni waktu tua kita tak akan tengok lagi. Bukan masanya kita nak tengok. So ini persoalan nilai kan. So kalau kita nak pergi, kalau kita tanamkan nilai yang buruk, yang tak baik, negatif daripada kepada anak-anak kita daripada dia muda, dia akan beri kesan sampai tua. Tapi kalau budak-budak ni, kalau kita tanam dia benda-benda yang baik dari kecil,
contoh mudah lah, kalau dia dah diasuh dari kecil kan, kalau basuh pinggan misalnya kena anak lelaki, kita kena cerita kat dia, memasak ni sebenarnya dalam Islam tugas lelaki. Jadi dia tak kekok lah bila dia dewasa. So macam tu buat basuh pinggan dekat sinki, basuh periuk apa tu. Yang ni sebab apa? Ini sebenarnya tugas anak lelaki yang kadang-kadang kita ni lebih kepada adat. Banyak adat Melayu ni kita kena ubah. Kita kena tak boleh. Kadang-kadang jadi macam malu pula anak lelaki tu masak, basuh pinggan, sidai kain dekat ampai. Tapi sebenarnya itu adalah perkara-perkara yang kita kena suruh anak lelaki tu kita lakukan. So benda-benda ni waktu ini kalau saya agak mungkin 40 hari lagi kot, kalau kita dapat tanam nilai dia yang baik ni kan, so dia tak akan menjadi kekok. Satu lagi, dia akan jadi satu budaya lah dalam keluarga tu, family kan. Saya bagi contoh waktu makan. Dulu kita makan agak berselerak lah. Anak balik kolej ada yang kerja apa, balik asing-asing masa dia ni. Tapi sekarang ni kita misalnya hari Sabtu Ahad lah, time lapar yang sama. Time lapar maknanya pukul 12 tu semua mesti lapar. Jadi kita akan duduk sama. Lepas tu ada nilai-nilai kemesraan di situ lah. Maknanya boleh ajar dia ambil lauk yang paling dekat dengan awak lu. Itu sunnah Nabi lah, ambil, jangan duk. Kalau tidak, dia akan membentuk satu, kita nak mengajar dia kan nilai. Kalau siapa balik dulu, dia akan berebut lah, dia akan ambil dada ayam dulu lah. Ataupun dia akan senduk lauk tu lebih sikit ke. Yang ni semua akan berlaku pembagian lah. Sebab zaman dah berubah, tak macam zaman saya dulu kan. Zaman saya dulu kadang-kadang tuala pun kita share, kita tak kekok. Sekarang ni masing-masing dah ada tuala masing-masing kan. So keadaan ini yang akan menjadikan satu nilai di mana kita membentuk anak kita tu supaya dia bila dia dewasa nanti, dia ada perasaan kasih sayang tau. Dia ingat apa, bagaimana dia orang share waktu budak-budak kan. Sekarang budak-budak tak share. Kadang-kadang dekat rumah tu ada 3 TV kan. Lepas tu handphone masing-masing kan, dia orang tengok kat handphone kan. So ini masalahnya, kita ada dua keuntungan. Satu, waktu mana budak-budak ini dia tak share dengan family dia, dengan adik-beradik dia, dan waktu mana dia akan share. Sebab tu zaman moden ni, sebab kita ni tak mengajar dia orang tentang berkongsi. So bila satu keluarga tu ada satu budaya yang baik kan, budaya kongsi tu, jadi dia orang akan ada perasaan kasih sayang tu dan bawa dia sampai ke tua lah. So sampai satu masa, bila barangkali bila saya meninggal kami dua-dua dah tak ada, so dia akan ingat kan. Sebab benda ni telah menjadi satu budaya keluarga. Apa saja pun okey, abang akan buat keputusan selepas kita bincang kan. Sebab perbincangan di tempat makan tu, dia mempengaruhi nanti pembesaran dia. Dia sangat mempengaruhi untuk jadi satu budaya keluarga tu. Sebab satu-satu yang kita lakukan barangkali mungkin jadi kebiasaan. Bila jadi lama-lama jadi kebiasaan, dia akan jadi satu budaya. Dan budaya ni, saya rasa kalau satu keluarga tu boleh bentuk satu budaya yang baik, dia tak akan terpecah. Tak akan terpecah kan. Sebab tiap-tiap keluarga tu mesti ada budaya tersendiri yang akan orang kagumi. Yang kalau kita pandang balik dalam surah Al-Baqarah ayat 216 tu mengatakan, barangkali kamu membenci sesuatu, walhal ia amat baik untuk kamu, dan boleh jadi kamu menyukai sesuatu, walhal ia amat buruk bagi kamu. Allah mengetahui sedang kamu tidak mengetahui. So ini sebenarnya benda buruk, tapi dia baik untuk kita. Itu yang dapat saya katakan lah. Dan saya rasa kita kena bersyukur berlakunya gejala ni, corona ni, memang dia Allah nak mendidik kita, Allah nak mengajar kita akan sesuatu yang sepatutnya kita tahu. Kalau tidak, kita berpanjangan leka dan kita rasa kita dah lengkap lah sebenarnya, tapi sebenarnya kita belum sempurna.